Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA yakin mampu menyumbang sehingga 40% pengeluaran padi negara selepas hasil padi musim 2021 dijangka meningkat 30.6% berbanding musim 2020. Pengerusinya Ahmad Tarmizi Sulaiman berkata, ketika ini 71% tanaman padi di kawasan muda telah masak dan 37% telah dituai dengan purata hasil sekitar 5.3 tan per hektar. Penuaian padi di kawasan muda dijangka akan mencapai 90% pada pertengahan bulan Mac depan. Sehubungan itu, pemantauan kemajuan aktiviti akan terus dijalankan pihak MADA sehingga selesai musim 2021. Dalam keadaan ataupun fenomena yang agak tidak menentu dari segi cuaca dan juga faktor-faktor lain termasuk serangan penyakit dan sebagainya, alhamdulillah pihak MADA berkeyakinan dalam rekod yang kita perolehi bahawa sumbangan padi untuk pengeluaran beras negara di kawasan muda akan berada sekurang-kurangnya pada dudukan 40% SSL negara. Beliau menyatakan perkara itu di Pusat Khidmat Wakil Rakyat Ahli Parlimen Sik Pusra Sik di Kampung Sungai Pau, Sik, Kedah.